Pertama-tama beliau mengucapkan kepada kita semua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian beliau melanjutkan ceramahnya dengan mengucapkan tahmid kepada Allah Subhanahu wa taala serta salawat serta salam kepada junjungan kita semua baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna min an-ni'am al-'azimah ahbab al-kiram fi hadhihi al-lailah al-mubarakah wa nahnu nakhtim hadhihi as-sanah al-miladiyyah بذكر الله سبحانه وتعالى ونفتتح كذلك سنة جديدة بذكر الله وبالصلاة على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Termasuk dari suatu nikmat yang agung kita dapat mengakhiri tahun 2022 ini dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala. Juga akan kita buka tahun ini, tahun 2023 nanti dengan mengingat Allah serta bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولعل كثير من الناس في مثل هذا اليوم وفي مثل هذه الليلة تراهم يحتفلون بختام السنة بفعل شيء من المعاصي أو شيء من الذنوب أو شيء من هذه الأمور، ووفقكم الله سبحانه وتعالى على أن تختموا سنتكم بذكر لله وبذكر لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Berapa banyak orang pada malam hari ini yang mengakhiri tahun 2022 ini dengan melakukan maksiat, dengan melakukan hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan melakukan hal-hal yang di mana di dalamnya terdapat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi alhamdulillah Allah semua memberi kita hidayahnya untuk mengakhiri tahun ini dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala. وتتحصلون في مثل هذا المجمع الكريم المبارك على مغفرة من الله سبحانه وتعالى. Dan mintalah pada malam hari ini pengampunan Allah Subhanahu wa taala. روى الإمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما من قوم يجتمعون يذكرون الله تعالى يبتغون بذلك وجهه إلا ناداهم منادي أن قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. Berkata Imam Ahmad, tidaklah berkumpul suatu kaum dengan tujuan yang mana sama seperti kita pada malam hari ini, kecuali disebut kaum tersebut, berdirilah kalian semua, telah diampuni dosa kalian semua, dan ketahuilah kesalahan-kesalahan kalian telah diganti dengan kebaikan-kebaikan. ولا شك أن مجمعكم وصلاتكم على الرسول صلى الله عليه وسلم سببا أساسيا لمغفرة الذنوب وتفريج الكروب وإبعاد الهموم. Dan tidak diragukan lagi, kumpulnya kita pada malam hari ini ialah sebab turunnya rahmat Allah, sebab hilangnya kesumpekan, dan sebab datangnya kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa taala. جاء في الحديث عن أبي بن كعب قال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله أحب أن أصلي عليك فكم أجعل لك من صلاتي؟ فقال له صلى الله عليه وسلم: ما شئت. Datang suatu hadis yang diriwayatkan oleh Ubay bin Ka'ab. Sahabat Ubay bin Ka'ab berkata kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, aku cinta bersalawat kepadamu. Aku senang bersalawat kepadamu. Maka berapa jumlah salawat yang harus aku haturkan kepadamu?" Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Jumlah berapapun yang engkau ingin haturkan kepadaku, silahkan." فقال الربع فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إن زدت فهو خير لك. Kemudian sahabat Ubay bin Ka'ab berkata kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Bagaimana kalau aku jadikan seperempat hariku ini untuk bersalawat kepadamu, wahai Rasul?" Kemudian Rasul pun menjawab, "Kalau kau tambahi lebih dari seperempat harimu, itu akan lebih baik untukmu." فقال: أجعل لك الربع. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: فإن زدت فهو خير لك. Bagaimana kalau seperempat ya Rasul? Bagaimana kalau seperempat dari hariku ini aku jadikan untuk bersalawat kepadamu? Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau lebih banyak dari itu maka lebih bagus. فقال: فالثلثين يا رسول الله. فقال: ما شئت. فإن زدت فهو خير لك. Kemudian 2/3 hariku, 16 jam untuk aku jadikan bersalawat kepadamu, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana itu? Kemudian Nabi menjawab, baik, kalau kamu tambahi akan lebih baik untuk dirimu sendiri.
فقال إذن أجعل صلاتي كلها يا رسول الله. Kemudian sahabat tersebut berkata kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Oke, terakhir Rasul, aku jadikan setiap hariku 24 jam untuk bersalawat kepadamu." فقال له النبي صلى الله عليه وسلم مبشرا له وللأمة من بعده إذن يغفر ذنبك وتكفى همك. Kemudian kabar baik bagimu dan bagi umat setelahmu, maka akan diampuni segala dosa-dosamu dan akan dihilangkan segala kesumpahanmu. يقول في ذلك الإمام الحبيب أحمد بن محمد المحضار وقد جاءكم منصبه الحبيب أحمد بن حسن يقول في هذا المعنى فبالصلاة عليه صلى الله عليه وسلم تصفو السرائر. Berkata Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar, yang mana munsibnya datang pada malam hari ini, yaitu Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Muhdar, salawat ini akan membersihkan hati kita. قال فبالصلاة عليه تصفو السرائر ويمحو الله به الذنوب الصغائر والكبائر. Hal tersebut bakal membersihkan hati-hati kita dan akan menjadikan dosa-dosa kita, dosa yang kecil maupun dosa yang besar, akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. فالمصلي عليه ظافر والمقصر خاسر. Yang dimintai solawat, yang dimintai pertolongan, ghafir, akan mengampunimu, dan فالمصلي عليه ظافر يعني yang bersolawat kepadamu ghafir, dia akan beruntung, dan yang tidak bersolawat kepadamu dia akan merugi. والمقصر في الصلاة على النبي خاسر. Dan yang muqassir, yang lalai akan bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, dialah yang akan merugi. الحمد لله أحباب الكرام، نحن وإياكم في هذا اليوم المبارك وفي هذه الليلة واقفين على باب الكريم سبحانه وتبارك وتعالى. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita semua berkumpul, berdiri di depan pintunya Allah Subhanahu wa taala, ingin mendapat keberkahan, ingin mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. سيدنا الإمام الحبيب أحمد بن محسن الهدار يقول كل واقف على باب الكرم له كرامة. Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Haddar, Ahmad bin Muhsin Al-Haddar, beliau berkata, setiap seorang yang berdiri di depan pintunya Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia, dia akan mendapat suatu kemuliaan. ونحن وإياكم واقفين على باب الكريم سبحانه وتبارك وتعالى. Dan kita semua alhamdulillah berdiri di hadapan pintunya Allah yang maha karim, yang maha dermawan. وأعظم كرامة نخرج من هذه المجلس بالتوبة إلى الله سبحانه وتبارك وتعالى. Termasuk salah satu kedermawannya Allah Subhanahu wa taala, kita dapat pulang dari majelis ini dalam keadaan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. وقد أخبرني السيد نزار حفظه الله أن هذا مجلسكم يسمى مجلس التوبة. Dan telah mengabarkan kepada saya, kata beliau Al-Habib Nizar, bahwa majelis ini dinamai majelis At-Taubah. ونحن وإياكم في مجمع متعرضين فيه لتوبة الله سبحانه وتبارك وتعالى. Dan kita semua, saya serta kalian semua, kita duduk di majelis ini ingin mendapatkan taubatnya, ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. ولكن العلماء رحمهم الله ذكروا شروطا للتوبة. Akan tetapi para ulama telah menyebutkan beberapa syarat untuk agar seseorang tersebut bertaubat dengan benar. أول شرط هو الندم على ما فعل الإنسان من المعصية. Syarat yang pertama agar orang tersebut diterima taubatnya benar kepada Allah Subhanahu wa taala, dia harus menyesal dari perbuatan yang ia lakukan. والشرط الثاني الإقلاع عن هذه المعصية وتركها. Yang kedua, dia harus segera meninggalkan maksiat tersebut, bukan cuma menyesal tapi melakukan, tapi dia menyesal juga berpaling dari maksiat tersebut serta meninggalkan maksiat tersebut. ويعزم بقلبه ألا يعود إلى هذه المعصية. Dan juga dia harus berniat di dalam dirinya, dia memiliki keinginan agar tidak kembali melakukan perbuatan tersebut. ثم يأتي شرط رابع إذا تعلق هذا الأمر بشخص أو بذمة إنسان فعليه أن يبرئ ذمته. Ada syarat keempat, yaitu jika kesalahan tersebut atau dosa tersebut ada kaitannya dengan manusia, dengan sesama manusia, maka dia harus segera menyelesaikannya dengan manusia tersebut.
tidak hanya bertaubat kepada Allah, tapi juga menyelesaikan masalah tersebut dengan orang yang ia dustai atau bermaksiat kepadanya. يقول في ذلك صاحب الزبد وإن تعلقت بحق آدم أي في شروط التوبة وإن تعلقت بحق آدم فلا بد من تبرئة لذممه. Berkata Sahibul Safatuz Zubad, kalau dosa tersebut berkaitan dengan seseorang adami, manusia, maka harus minta maaf atau minta ridho, menyelesaikan dengan manusia tersebut. في الحقيقة أحباب الكرام سرنا ما رأينا في هذا المجمع الكريم ومن مدحكم لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Sesungguhnya pada malam hari ini kita semua berbahagia atas apa yang kita lakukan, yaitu memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.